Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, hari ni kita nak cerita sikit tentang kulit. Sebelum tu, tengok kat belakang sana ni, saya berada di Kuching, Sarawak. Anda tengok sebelah belakang saya ujung sana tu ada dinamakan apa tu, macam tudung saji tu, Dewan Parlimen, Sarawak State Government. Depan tu yang putih yang ada spotlight tu, dia punya istana lama dia, okay? Istana Brook dia panggil, tak salah saya. Dan belakang saya tu nampak sungai yang besar di tengah-tengah kota Kuching ni, cantik. Dan terus kalau anda tengok, di situ ada jabatan yang baru dibuat, tak salah saya, baru selesai tu, cantik. Lebih kurang macam kat Putrajaya tapi warnanya cantik sangat. Dan di belakang saya ada yang dipanggil apa tu, gerai-gerai kecil di tepi sungai. Dia buat macam tempat berjalan-jalan, okay? Ramai apa tu, pengunjung-pengunjung, turis kita daripada dalam dan luar negara. Inilah tempat diorang naik turun, jalan, makan malam-malam. Dan ramai betul, terutama sekali daripada negara China. Sekarang dah mula masuk ke dalam apa tu, tempat-tempat seperti Sabah dan Sarawak ni. Baik, saya nak cerita tentang kulit pada malam ni. Kulit adalah merupakan satu organ yang memang terkenal dengan betapa saiznya dalam badan kita ni, dialah nombor satu besarnya. Ramai orang bila saya kata atau saya tanya organ, dia kata liver yang paling besar, kolon lah, jantung lah, paru-paru, dia kata lagi besar. So, ada dua belah dada kita ni, mana boleh lawan saiz dia. Otak tu memang kita tahu tak sebesar paru-paru kan. Tapi sebenarnya, kalau anda nak belajar pada malam ni, yang paling besar ialah kulit. Dan kulit merupakan salah satu daripada barrier ataupun sempadan pertama supaya kita menahan diri daripada masalah-masalah apa tu, toxic substance, bahan-bahan yang toxic, bakteria, fungus dan sebagainya, juga apa tu, habuk dan sebagainya. Jadi kulit merupakan satu immune system kita yang pertama mempertahankan diri. Okey, dan dia akan bagi signal kalau panas, sejuk ataupun tajam ataupun apa-apa kena pukul dan sebagainya, dia yang bagi signal dahulu. Bagi anda yang faham tentang kulit ni, dia merupakan petunjuk utama bagi mereka yang pandai tengok apa tu warna kulit. Contohnya, kita mulakan dengan penyakit dulu. Penyakit-penyakit seperti daripada asalnya liver, tahu liver kan? Hati kita ni, dia sentiasa akan sampaikan merubah wajah kulit jadi kuning, tu dah serius lah kan, dah ada blok sampaikan kulit kita jadi kuning. Nombor dua, kadang-kadang sebelum ada kuning tu, dia boleh ada bintik-bintik, ada kadang-kadang macam spider, anda tengok kat kulit-kulit anda. Itu orang-orang yang ada masalah liver, sehingga kalau ada liver cancer pun, inilah dia punya tanda awal. Bahkan bagi anda yang diabetik, anda faham kan, bagi mereka yang dah serius dalam diabetes, lalunya kulit tu jadi gatal-gatal, jadi hitam. Tetapi kalau di hujung-hujung kaki dah mula terasa orang panggil kebas dan sampai naik hitam, maka mungkin apa jadi, dia dah mula jadi gangrene. Itu secara dasar memang betul. Orang pun ramai dah belajar melalui pengalaman kawan-kawan dan sebagainya. Tapi saya nak cerita sikit tentang kulit ni. Apabila kulit tu dah mula jadi kering ataupun kulit tu dah mula jadi gatal tak tentu pasal, kadang-kadang ada berlaku sesuatu dalam badan kita, termasuk bermula daripada pemakanan lagi. Dan kalau you allergic, faham allergic tak? Semalam ataupun dua hari lepas saya cerita tentang roti. Kalau you salah makan roti, ada masalah apa? Masalah allergy saja, kulit lah merupakan pertama sekali. Kalau you makan banyak masalah-masalah dari segi pemakanan yang tak betul, kadang-kadang dia keluar dari sudut apa tu, pimple, acne kan, jerawat, jeragat dan kadang-kadang eczema pun. Nah, maka yang ni lah menyebabkan kadang-kadang orang bila dia tengok kulit tu baru dia tersedar. Padahal kadang-kadang kulit tu signal dia terlambat pun. Tapi lebih baiklah you dapat sikit signal daripada tak dapat langsung. Kan anda tahu kalau setengah orang tu dapat kanser, bila dah stage 4, baru dia nampak kulitnya dah mula apa tu, bertukar warna, jadi pucat, jadi gatal dan macam-macam lagi, okay? So, itu satu bahagian. Bagi anda juga yang faham bahawa kulit merupakan juga petunjuk utama bagi mereka yang ada masalah mental. Saya pernah dengar satu cerita, dan cerita ni terkenal di dunia psikologi.
tentang psikologi kulit. Kulit ni dia ada dia punya emosi dia sendiri. Ada satu pilot ni, bila dia terbang di kawasan satu canyon. Canyon tu faham tak? Apa tu macam gaung-gaung. Di pergunungan dan sebagainya tu. Kalau dia lalu bahagian canyon ni atau bahagian pergunungan ni, bahagian gua-gua ni, dia akan timbul, apa tu orang panggil, ruam di badannya. Seolah macam keluar eczema yang teruk, yang serius sehingga kan mengganggu dia punya kerja. Tapi bila dia sampai ke airport ke sana, beberapa jam kemudian, dia back to normal. Namun kalau dia pergi balik ke tempat yang sama, dia lalu kawasan yang sama, dia nampak gaung tu, bila pemerhatiannya, dan kadang-kadang dia tak tengok pun, dia tahu laluannya di bahagian yang sama, tetap kulitnya akan jadi gatal balik dan jadi eczema. Sehingga kan susah, kadang-kadang sampai susah nak nafas pun. Jadi kita semua heran ya, macam mana kaitannya dengan perjalanan kapal terbang tu di kawasan yang sama menyebabkan dia keluar penyakit-penyakit kulit semakin serius. Jawapannya ialah kulit ada emosi dan dia boleh memberi signal kepada otak ataupun otak boleh bagi signal kepada dia sanggakan dia boleh meruap-ruap keluar penyakit ataupun kadang-kadang bahan-bahan seperti peluh yang sampai jadi gatal dan sebagainya. Baik, anda pernah dengar tak kalau tempat you pergi yang agak-agak panas, faham tak? Yang ada makhluk-makhluk halus yang orang cerita tempat ni, orang rasa-rasa macam benda-benda yang you pelik lah kan, you jadi naik seram kan? Jadi seram tu saja adalah petunjuk yang masih lagi ada kaitan dengan mental kita, betul tak? Mental kita rasa takut, tapi kulit kita akan jadi macam naik bulu roma, faham tak? Naik goose pimple tu. Kalau tempat yang sejuk, tempat panas, tempat sejuk, tempat panas, tukar, masuk keluar, kadang-kadang kita jadi gatal. Itu masih fizikal. Saya nak fokus sikit kepada mental. Mental ni macam ni. Kalau you pakai makeup macam mana pun, yang perempuan yang dengar cerita saya ni, kalau you buat cantik macam mana, pergi buat botox ke, pergi buat kosmetik surgery pun, tapi kulit you tetap akan menampilkan bahan ataupun benda-benda yang tak secantik yang you harapkan. Sebab apa? Dia akan keluar nur ataupun aura sekiranya otak you tidak stabil ataupun tidak tenteram. Sebab kaitan antara otak dengan kulit adalah sangat rapat. So kita tak boleh main dengan aura kulit ni. Sebab tu kadang-kadang orang kata, I tak stres tapi nampak dua line kat sini. Tahu tak? Naik kat sini satu, naik kat sini satu. Lepas tu naik berline-line pula kat sini. Lepas tu kat sini ni, apa orang panggil, apa tu ni, kedut-kedut ni, betul tak? Line-line ni, tak boleh lagi lah, betul tak? Baik, last kali ialah bagi mereka yang kalau tengok kulit tu selalu kering ataupun selalu tidak bermaya ataupun warnanya tidak nampak ceria, kulit tu boleh nampak sendiri. Dan kadang-kadang mak kita tengok muka kita je dah tahu. Kadang-kadang mak kita tak tengok muka kita pun tahu kita tu okey tak okey, betul tak? Itu mak punya orang panggil aura tu lain cerita. Tapi kadang-kadang kawan kita tu boleh tengok muka you je. Belum you buka sepatah pun dia tahu you ni hari ni memang tak betul. Betul tak? Sebab tu orang kata, bos hari ni okey tak? Tengok muka bos je. Tengok kulit muka. Kadang-kadang bukan expression langsung. Dia macam biasa good morning atau assalamualaikum biasa. Tapi kulit dia tu dah bertukar wajah. So anda sekalian, rajin-rajin kadang-kadang kalau tengok cermin tu jangan tengok nak cantik je. Tengok dia punya aura kulit tu. Tengok pertukaran kulit. Tengok apa yang berlaku. Naik tak naik, biji-biji dan sebagainya. Orang budak-budak muda yang kalau tak dengar cakap, kalau saya kata suruh makan benda-benda yang sihat dan tak banyak benda berlemak atau gula atau tinggi protein, dia kata alah kita masih muda. Tengok berapa ramai budak-budak muda kulitnya dah rosak, betul tak? Ini adalah pertanda bahawa kulit itu ada mainannya daripada dalam, sama ada melalui fizikal ataupun melalui mental.